2021年啊，2022年啊，可以说是一个加息年哦，各国的这个央行呢都纷纷加息。那么2023年的 sekarang silakan yang memak Bismillahirrahmanirrahim berpegang teguh pada janji Allah yang Maha Esa dan pada setiap usaha yang dibina. Moga-moga ini adalah yang terbaik untuk Malaysia. Amin. Sesungguhnya hanya Allah pemilik segala kurnia lagi sebaik-baik perancang. Tan Sri Yang di-Pertua, ahli-ahli Dewan Yang Mulia serta buat kerabat keluarga Malaysia, maka dalam merencana belanjawan negara buat tahun yang mendatang, pasukan Kementerian Kewangan telah menjelajah serta serata pelosok negara, mengadakan lebih 200 sesi libat urus dengan industri dan pemegang taruh, mengkaji lebih 250 penurunan pertumbuhan ekonomi dunia pastinya 2.3% pada Januari 2022 kepada 4.7% pada Ogos 2022. Jika tidak kerana bantuan dan subsidi kerajaan sebanyak 77.7 bilion ringgit, kadar inflasi Malaysia sepatutnya akan lebih tinggi dan boleh mencecah sehingga 10. Tinjauan ekonomi dunia bagi tahun bawah, saya berharap peluasan syarat penerima bantuan mengikut PGK makanan ini memberi manfaat kepada lebih ramai rakyat, insyaAllah. Tan Sri Yang di-Pertua, menyedari manfaat yang diraih daripada pemberian bantuan tunai langsung, pelaksanaan bantuan keluarga Malaysia KM RM1,300 tahun ini dan layak menerima RM1,500 pada tahun 2023. Bantuan keluarga Malaysia 2023 akan memberi manfaat kepada 8.7 juta penerima, peruntukannya RM7.8 bilion. BKM 2023 ialah bantuan komprehensif yang ditambah baik dengan ketara jika dibandingkan bantuan untuk tahun 2023 akan melebihi RM10 bilion. Diharap bantuan ini dapat menghela nafas lega para